Bonjour. Hari ini kita buat chouquette ataupun puff gula Perancis. Dia macam cream puff juga, cuma tak ada filling dan disalut dengan pearl sugar. Tu yang buatkan dia jadi crunchy. Kalau tak ada pearl sugar, kawan-kawan boleh guna gula cube yang dihancurkan. Snack ni selalunya dimakan panas-panas. Okey, jom tengok resepi. Siapkan susu, air, mentega, gula, garam, tepung gandum biasa, telur. Kita guna 3 biji saja ya. Pearl sugar atau cube gula. Telur sebiji dan susu untuk sapuan telur. Guna periuk yang bukan non-stick ya. Satukan susu, air, mentega, gula dan garam. Panaskan hingga mentega cair dan mendidih. Terus masukkan semua tepung. Kacau dalam 3 ke 4 minit hingga dough kering. Dan ada lapisan macam ni ya. Masukkan dalam mixer. Pusing perlahan-lahan sekejap untuk hilangkan wap panas. Bila dough tu dah suam sikit, masukkan telur satu per satu. Masukkan telur sampai dapat kepekatan macam ni. Bila boleh buat bentuk V tu, tandanya dah cukup telur ya. Now, masukkan dalam piping bag. Guna nozzle bulat besar ataupun potong je ujung plastik tu. Pipe sebesar 1.5 inci. Hujung yang tajam tu kita boleh tekan dengan jari yang dibasahkan. Untuk sapuan telur kita guna 1 biji telur dan 1 sudu besar susu.
Sapukan perlahan-lahan, kemudian tabur gula. Dough akan kembang ya masa kita bake nanti, so bolehlah letak banyak sikit. Panaskan oven 220 Celsius, kemudian turunkan suhu kepada 190 Celsius. Bakar selama 40 minit. Pastikan kita rotate pan ya, setengah masa. Dah siap bakar. Kalau tak suka dia garing sangat, bolehlah kurangkan masa. Cepat-cepat buatkan lubang untuk keluarkan wap. Dough ni tak manis ya, so bolehlah letak gula banyak-banyak sikit. Dalamnya kosong, boleh isi filling kalau nak. Simple tapi sedap untuk makan petang. Harap kawan-kawan cuba ya. Okey, jumpa lagi di masa akan datang. Kalau ada apa-apa tak faham, boleh tinggal kat komen bawah ya. Jangan lupa subscribe. Bye.